situ tak masih banyak. Okay, okay. Ambil foto. Jadi bapa dia tu. 5 saat je peluang. Rana, jump. 1, 2, 3, jump. Cepat tak? Cepat. Terbaiklah. Jom. Dah. Oh, ini yang jahat tadi tu. Ini itik jahat tadi tu. Dia memang patuk je. Tak ada makanan tu. Dia mungkin disisihkan daripada keluarga dia. Itu sebab dia memberontak. Ha kan? Ha. Sampai kita nak itu ni. Nanya suka duck tu ke? Duck tu kan dia suka tak pack. Tak apa, saya ambil dia. Lepas tu? Saya no. Hold dia. Huh? Lepas tu, Nasi bawa knife, kill him, semua sekarang dah senang. Ya, apa kah? Nanya buat apa tu? Cut the rain. Ha? Cut the rain. Cut the rain? Ni kalau tak ada orang cantik kot gambar. So ada orang, kita ambil GoPro. GoPro. Okay, ni adalah ladang. Kita boleh buat sebenarnya kelapa sawit sini. Kerana ada momon, ada basikal kan tu. Florile, Morile. Ha, tot ce era. Da, pe acolo era de stat, dar nu. Da, pe acolo era de stat. Nu trebuie să spun, nu trebuie să dau un.
Ini museum. Kamera. Dari ni atas kita dah tengok air tau. Free ke? Dah bayar lah ni. Oh, ya ke? Oh. Nak bayar, nak set ni. Macam tak buat luhi. Tu ya, sebab kita dah tengok dah itu. Kena bayar. Kena bayar. Hari tu kita dah kita dah naik dari tu. Yes. Kita boleh ambil. Kita ambil gambar daripada bawah je lah. Hot chocolate. Yap. Eh, oh, okay. View dia pun tengah tak berapa cantik sangat kan? Jadi patah balik situ ke? Ambil gambar dari sana.